Ini bukan zoo, ha, ini parlimen, okey? Terlalu cakap bangun, saya akan hadapi, ya. Yang berhormat lah, makcik. Apakah baruah itu boleh digunakan? Apa masalah yang berhormat? Cakap-cakap, kalau anak jantan bangun seorang-seorang. Saya cermat sebelum melompat. Bang Mat, soalan nombor 4. Tan Sri Zahid Mokhtar telah membeli syarikat ini. Pada syarikat ini dipunyai oleh Tan Sri Zahidan Kassim, RM400 juta. RM400 juta. Run. Kalau dulu, bila fikir Syahidan Kassim ni, ingat di end. Sebab dekat parlimen dia memang function juga. Kemudian, lepas dia gaduh dengan Zahid, dia jual tak pas. Lepas tu, yalah. Fikir Syahidan, fikir pas. Lepas tu, bila Anwar umumkan pasal monopoli beras tu, yang Syed Mokhtar beli saham daripada Syahidan sebanyak 400 juta, macam gila dia. Saham je 400 juta, macam mana seorang boleh dapat kekayaan macam tu? Jadi nak tahu juga lah, kisah Syahidan Kassim dan juga 400 juta. Macam mana dia dapat tu? Sebab 400 juta kalau kira kan, kalau satu MyV 50,000 bagi daripada 400 juta, boleh dapat 8,000 buah MyV. Gila kau, siapa nak kasih? Jadi ada dua cerita kat sini. Satu cerita pendek dan juga cerita panjang. Run. Tahukah anda, ramai yang tak tahu bagaimana saham bernas boleh dapat pada Syahidan Kassim? Ceritanya begini. Bermula pada tahun 1995, ada gerakan untuk sihirkan Datuk Hamid Pawateh dari kerusi MB Perlis untuk diganti dengan Syahidan Kassim. Sebagai hamburan jika gerakan ini berjaya, Syahidan jadi Menteri Besar dan ditawar saham di Lembaga Padi Negara LPN yang diswastakan jadi bernas yang kita kenal pada hari ini. Long story short, gerakan ini berjaya. 15% saham bernas jadi milik Donat bin Syafiq. Siapa pula ni? Dia ini hubungan ipar kepada Syahidan Kassim. Kenapa nak pada pula? Tok Dan kita ni bijak. Dia tak bubuh nama sendiri. Dari saham ini, Syahidan jual kepada Syed Mokhtar pada harga 400 juta. Duit terpijak. Gila kau. Gitu je jadi. Dapat. Kau ada 400 juta. Run. Cerita panjangnya bermula pada tahun 1995. Tujuh syarikat buat perjanjian untuk bentuk sebuah syarikat joint venture yang bernama Budaya Generasi Sendirian Buat untuk membeli pegangan ekuiti daripada kerajaan. Tujuh syarikat berikut ialah Permatang Jaya Sendirian Berhad berkadar 38%, Pertubuhan Peladan Kebangsaan Nafas 11%, Persatuan Nelayan Kebangsaan Nikmat Zau Venture Sendirian Berhad 11%, Simple Tech Sendirian Berhad 11%, Syarikat Perdagangan Peladang Sendirian Berhad MADA SPPM 11%, Syarikat Perniagaan Peladang KADA pada kadar 5%. Syarikat PGSB inilah yang dikatakan dikait dengan keluarga Syahidan. PGSB mendapat pemilikan sebanyak 15% saham bernas. Ketika ini, 34% saham bernas dimiliki oleh Budaya Generasi Sendirian Buat. Tahun 1996, LLP digantikan dengan bernas dan syarikat Sebiro Holding Sendirian Berhad. Sebiro menjadi pemegang saham tambahan untuk BGSB sebanyak 5%. Tahun 1997, bernas disenaraikan di Bursa Malaysia dan ketika inilah macam-macam berlaku. Sebuah syarikat dari Hong Kong, Wong Tak Ko Limited, telah mendapat pegangan dalam bernas sebanyak 31% melalui pasaran terbuka. Wong Tak dah mengumpul saham bernas ini dari 2006 lagi. Tan Sri Tan Boon Sing merupakan salah seorang direktor Wong Tak dan beliau juga pengedar beras ketika itu. Akhir tahun 2008, pegangan Wong Tak di bernas kurang 1% telah diambil alih oleh Tan Sri Syed Mokhtar melalui syarikat Trade Win Malaysia Perhad serta Budaya Generasi Sendirian Buat 10 TWM memiliki 72% saham bernas. Tahun 2003, individu tersebut cuba untuk bawa bernas keluar dari Bursa Malaysia dan Anwar mula bangkitkan isu ini. Sebenarnya, Anwar Ibrahim telah lama dah berjuang untuk isu sawah padi. Anwar kata dulu beliau semakin tamak. Syarikat pegang saham minoriti Ilustrasi Hikmat Holding Sendirian Berhad menfailkan kes terhadap Syed Mokhtar untuk mempertikaikan hak Syed Mokhtar dan syarikat-syarikatnya mengambil alih pemilikan bernas. Tan Sri Syed Mokhtar menggunakan 4 syarikatnya iaitu Prospective Lane Sendirian Berhad, Kelana Venture Sendirian Berhad, Seaport Terminal Johor Sendirian Berhad dan Acara Kreatif
Sdn Bhd untuk ambil alih Pernas dengan tawaran pembelian RM3.70. Ketika ini, Tan Sri Z Mota memiliki 83.68% saham Pernas dan hanya memerlukan 6.3% saham untuk kuasai 90% saham untuk bawa Pernas keluar daripada Bursa Malaysia. Tahun 2014, Pernas sah dikeluarkan daripada Bursa Malaysia. Back to tahun 2011, kerajaan telah memanjangkan tempoh pengedaran Pernas selama 10 tahun bermula 11 Januari 2011 hingga 10 Januari 2021. Jadi, from this aku rasa nak salahkan Syahidan 100% pun tak boleh. Nak salahkan Tan Sri Syed Mohtar pun tak boleh. Cuma yang boleh disalahkan ketika itu ialah kerajaan yang meluluskan lembaga padi negara diswastakan. Jadi, semua salah kerajaan. Tujuan perkongsian video ini bukan untuk cemburu ataupun iri hati, tapi sekadar berkongsi untuk kepada rakyat Malaysia satu rahsia untuk dapatkan RM400 juta. Yalah kan, tak semua orang ada RM400 juta. 1 juta pun tak ada, 400 ribu pun tak ada. Ni kan pula RM400 juta. Rasanya sesuai untuk ramai orang tahu, supaya kita semua boleh ada RM400 juta. Why not kan? Yeah?